Hai. Selamat datang ke segmen Mika Tanya Teman Jawab. Okay, soalan pertama Antara dalam tim, teammate mana yang paling skema? Tim Pusat Perak ah. Tim Pusat Perak ah. Danny. Haikal Daniel. Skema. Dia budak pandai. Budak pandai. So sekarang, Rek lah. Aku nak ni dulu dah. Ui, banyak soalan ni. Oh, banyak soalan lagi habis ni. Selalu main PUBG ke COD? Oh, dalam phone pun tak ada application tu. So memang tak main dalam apa-apa. Betul. Tapi kita ada TikTok. Eh, kenapa tengok TikTok? Ha? Sebab awet banyak. Masa training, selain selalu siapa kena oleh? Anda atau teammate? Selalu kena oleh. Dia kadang-kadang kena kau. Kadang-kadang kita tak nak kena kau. Boleh katakan nak tak nak kena kau. Dia nak terjawapan benda. Tak jawapan lah. Dia akan kena kau. Selalu siapa kena oleh? Dia so tak ada jawapan lah. Jawapan. Apa mesti akan kena? Kadang-kadang coach pun kena. Kalau dapat 1,000, apa yang Aus nak buat? Okey, 1,000 lah. Baik, sini. Jawapan sini lah lagi kan. Mungkin lah kita sedekah kat anak-anak yatim. Alhamdulillah. Bawa mak pergi umrah. Itu je lah. Soalan seterusnya. Nak tarik tu. Kenderaan pertama yang anda pernah miliki dalam hidup. Saya tahu boleh. Okey, jawab apa? Honda. Honda hitam. Honda. Aduh. Betul, eh? Tapi ada motor je. Ada motor, sekarang ada motor. Honda Way. Honda Way. Baik ya? Kalau diberi peluang melancong negara mana pilihan anda? Saya teringin nak pergi Tokyo lah. Sebab tak boleh, sana tak boleh. Tokyo, perempuan seksi banyak. Sana sebab bangunan dia apa, memang baik lah sana. Tokyo. Jepun. Buat panju je? Kan, Tokyo memang baik. Dan seterusnya Cium. Kalau buat gol, selalu buat celebration apa? Gol tak ada, tak main. Tapi selalu kalau ada Liga Haram, dia selalu buat celebrate. Selebih apa? Tiga orang lah. Tak ada. Tapi saya pernah tak kata gambar dekat sini. Itu spontan jauh. Okay. Yang usah kau tukar ayat ni. Salah ni. Siapa coach paling sempoi? Coach paling sempoi lah. Lepas tu kenapa aku sayang dia? Jangan tipu. Tengok. Ini saya rasa dekat lah. Dah. Ada. Betul lah, jawab. Kau buat sempoi lah. Dan kenapa suka dia? Ikhlas lah. Ikhlas hati lah. Coach Mainino lah sebab dia punya tactical baik lah. Tak ada lawan, itu je lah. Siapa? Coach Mainino. Pernah bawa Perak 2018. Seterusnya eh. Gol tercantik yang anda pernah lakukan lawan mana? Soalan ni bos. Tapi tak apa. Tapi saya ada satu tengok gol dia. Ada tengok. Semalam pun saya tengok gol. Tapi kalau gol boleh cantik pun Liga Haram lah. Kat situ lah. Dia nak buat sebab tak ada orang lah. Kawan-kawan pun okey buat lah. Gol tercantik. Mana tak tahu lah. Kesian aku. Boleh. Selalu boleh siapa dalam tim? Kira rezeki aku lah. Tapi ni apa? Selalu lah, tak ada lah. Saya selalu kena buli. Tak ada. Dia ni, acik. Dia Zakri Roslan, dia selalu kena buli lah. Soalan seterusnya, lagi 4 soalan lah. Siapakah idola dalam futsal? Boleh soalan apa? Boleh lah, dua-dua. Malaysia, luar negara.
Ayun lah, Ayun. Ayun. Ayun tetap dulu lah. Cara. Luar negara? Luar negara lah. Yang cakap Ricardinho. Ricardinho, okey. Soalan seterusnya. Saya lagi ya? Saya. Oh, okey. Kalau dapat ambil satu barang dari tim ni, barang apa yang awak sambil? Sari. Barang dia. Soalan tu? Betul lah! Barang apa kalau teammate lah? Haa, tengok! Tengok orang tipu! Oh, betul lah. Selalu tengok lah. Kalau ambil kasut yang terjual balik kan? Haa, betul lah. Selalunya kasut sebab kasut budak-budak futsal sekali. Semua mahal-mahal kan? So, boleh ambil dia tolak balik. Mungkin kita pun duit tak ada. Balik lah. Lagi dua lah. Kasut jalan pilihan anda, jenama apa? Nike lah. Nike. Sebab-sebab. Mana ada sebab? Tak ada sebab apa? Sebab mana ada sebab? Sebab apa? Nike nak mau pakai selesa. Selesa. Okay. Sebab selesa. Try lah. Dari tu satu lagi soalan lah. Beli online ke beli direct kedai? Tahu cari bandar je. Bandar. Tak ada. Bandar. Bandar lagi. Ah, siap. Tu ambil dulu. Okay, Nike lah tak ada ni. Kalau dia beri peluang untuk pilih rakan pasukan best 5, siapa pilihan Aus? Okay. Best 5 lah. Kena seikhlas hati saya akan bagi seikhlas hati lah. Yan. Mana hisap apa? Yan. Syahira Jasni. Faizul Azwan. Yo! Dua. Faizul Azwan. Razil Rahim. John. Isham Nasri. Muna Jalaluddin. Bertambah satu lagi ya? Kita dah 5 lah. Syahiran, Faizul Azwan, Muna Jalaluddin, Razir Rahim, Isham Nasri, keeper. Keeper 6 lah. Lebih satu tak apa lah. Lebih satu. Keeper paling lawak sekarang saya rasa. Burger. Sebab dia selalu buka gigi dia. Oh, memang semua player-player lah. Hai, jangan lupa like dan subscribe untuk video Sportivo yang seterusnya.